Ya. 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 8. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصبت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. Maksudnya, oleh itu apabila langit, apabila bintang-bintang binasa dan hilang lenyap, fa idzan nujum tumisat, dan apabila langit terbelah, dan apabila gunung ganang hancur lebur berterbangan, dan apabila rasul-rasul ditentukan waktunya untuk dipanggil menjadi saksi terhadap umatnya, maka sudah tentu manusia akan menerima balasan masing-masing. Jika ditanya, ke hari manakah perkara-perkara yang besar itu ditangguhkan? Jawabnya, ke hari keputusan hukum, iaitulah hari kiamat. Dan apa jalan yang engkau dapat tahu kedahsyatan hari pemutusan hukum itu? Kecelakaan besar pada hari itu bagi orang-orang yang mendustakan apa yang dijanjikan oleh Rasulnya. Bukankah kami telah membinasakan orang-orang dahulu, yakni yang engkar derhaka seperti kaum Nuh, Ad dan Samud dan lain-lain? Kemudian kami akan iringi mereka dengan membinasakan orang-orang yang engkar derhaka dari kaum-kaum yang datang kemudian. Demikianlah cara kami lakukan terhadap sesiapa yang berdosa. Kecelakaan besar pada hari itu bagi orang-orang yang mendustakan apa yang kami janjikan. Bukankah kami telah menciptakan kamu dari air benih, air mani, yang sedikit dipandang orang, lalu kami jadikan air mani, air benih itu pada tempat penetapan yang teguh kukuh di dalam rahim ibu, hingga ke suatu masa yang termaklum, serta kami tentukan keadaannya. Maka kamilah sebaik-baik yang berkuasa menentukan dan melakukan tiap-tiap sesuatu. Kecelakaan besar pada hari itu bagi orang-orang yang mendustakan kekuasaan kami. Bukankah kami telah menjadikan bumi sebagai tempat penampung dan penghimpun penduduknya, yang hidup dan yang mati. Dan kami telah jadikan di bumi gunung ganang yang menetapnya, yang tinggi menjulang. Dan kami telah memberi minum kepada kamu air yang tawar lagi memuaskan dahaga. Kecelakaan besar pada hari itu bagi orang-orang yang mendustakan nikmat-nikmat pemberian kami. Dikatakan kepada mereka semasa ditimpakan dengan azab, pergilah kamu berazab yang dahulu kamu mendustakannya. Pergilah kamu kepada naungan asap neraka yang tercabang 3. Yang bercabang 3. Yang tidak dapat dijadikan naungan dan tidak dapat memberikan sebarang perlindungan dari julangan api neraka. Setelah Allah Ta'ala
bersumpah dengan sumpah-sumpah yang disebut dahulu, berkenaan dengan angin-angin yang bertiup, sama ada yang membawa hujan ataupun angin ribut taufan, bersumpah dengan malaikat-malaikat yang diutuskan oleh Allah, bersumpah dengan makhluk-makhluk tersebut, menandakan besarnya makhluk-makhluk itu. Seterusnya Allah Ta'ala menyebut tentang janji yang mesti berlaku, iaitulah hari kiamat. Fa'idzan nujumu tumisat, maka apabila bintang-bintang dihilangkan cahayanya, bintang menjadi hilang cahayanya kerana sudah bertaburan, bercelaru di antara satu sama lain. Ahli-ahli sains ataupun saintis angkasa lepas pada hari ini yang meneropong dengan alat-alat yang boleh mendekatkan yang jauh, menganggarkan bintang-bintang itu laksana pasir di bumi. Banyaknya bintang di langit, laksana pasir di bumi. Allah Ta'ala mengatur perjalanan terapung-apung di angkasa lepas, tidak berlaga di antara satu sama lain. Apabila pusat yang dijadikan oleh Allah di bumi telah dirasakan oleh manusia dengan berbagai-bagai rancangan projek-projek yang membanggakan mereka, Allah Ta'ala hancurkan dunia ini dengan kiamat. Hari kiamat disebut oleh Islam, agama lain tak berapa sebut. Dahulunya ahli-ahli sains pun tak percaya. Hari ini ahli-ahli sains sudah percaya kiamat itu berlaku. Ada kalangan mereka yang cuba nak fikir macam mana nak buat alat, nak cegah bintang ni daripada gempuh bumi, supaya bumi ni selamat. Tak boleh buat. Gunung berapi pun tak boleh nak tahan. Gempuh bumi tak boleh nak tahan. Banjir di bumi tak boleh nak tahan. Bagaimana dengan serpihan bintang yang melanggar bumi, yang berlanggar di antara satu sama lain, yang sangat besar pada bumi, lagi tak boleh tahan. Maka hari ini ahli-ahli sains percaya pada hari kiamat. Ada kalangan mereka yang baca terjemahan Quran masuk Islam, hari kiamat mesti berlaku. Di antaranya bila berlaku hari kiamat, bintang-bintang tidak bercahaya lagi, hilang cahayanya. Wa idzas samaa'u furijat, apabila langit terbelah langit yang begitu teguh jadi terbelah, hancur lebu habis. Wa idzal jibalu nusibat, dan apabila bukit berterbangan, bukit yang kita lihat, gunung ganang yang begitu besar, kita melihat kukuhnya berada di bumi, bila berlaku tiup sangkakala tercabut, terbang, hancur lebuh. Gunung ganang jadi hancur. Wa idzar rusulu uqitat, dan apabila rasul-rasul ditentukan waktu untuk menjadi saksi bagi membicarakan manusia pada hari kiamat kelak di padang mahsyar, setelah mereka dibangkitkan, Allah Ta'ala menentukan waktunya, rasul-rasul dipanggil untuk menjadi saksi. Adakah mereka telah menyampaikan ajaran Allah ataupun tidak? Itulah makna rasul ditentukan waktunya. Li ayyi yaumin ujjilat, untuk hari apa ditangguhkan? Ditangguhkan pertemuan itu untuk hari apa? Kamu tahu tak hari apa? Tuhan tanya. Liyaumil fasli, hari memutuskan hukuman, hari membuat keputusan, hari dibicarakan manusia dan dibuat keputusan oleh Allah Ta'ala. Setelah dipanggil rasul-rasul menjadi saksi, bukan saja rasul-rasul menjadi saksi, makhluk-makhluk yang ada keliling menjadi saksi. Termasuklah tempat sujud kita, tempat sembahyang kita jadi saksi, tempat perjalanan buat kebajikan menjadi saksi. Termasuklah anggota kita jadi saksi. Kulit-kulit tangan, kaki, mata bercakap, mulut ditutup, tak boleh jadi saksi. Dibawa catatan-catatan malaikat. Malaikat yang mencatat amalan diperintah bawa catatan itu. Dilihat catatannya, rasul menjadi saksi, tubuh badan sendiri menjadi saksi, banyak saksi, barulah Allah Ta'ala membuat keputusan.
Wama adraka ma yaumul fasli. Adakah kamu tahu apa dia hari membuat keputusan itu? Kamu tahu ke tidak? Allah Ta'ala amaran yang sangat keras. Wailun yawma idzil lil mukadzibin. Celaka di dalam neraka lah. Dalam gaun neraka lah pada hari itu bagi orang-orang yang membohongi Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam, membohongi ajaran-ajaran Rasul yang disampaikan oleh para ulama dan pendakwah. Mereka yang tak percaya pada hari ini celaka pada hari itu. Akan terimalah celakanya. Alam nuhlikil awwalin wal akhir. Alam nuhlikil awwalin. Adakah kami yang membinasakan umat-umat yang terdahulu? Mereka baca dalam sejarah. Kami binasakan kaum Nuh, ditenggelamkan dengan taupan yang besar, yang paling dahsyat dalam sejarah manusia. Dibinasakan orang kafir di zaman Nabi Nuh alaihi salam. Kami binasakan kaum Ad. Kaum Ad yang tubuhnya besar, yang dapat mendirikan bangunan-bangunan tinggi. Hari ini orang duduk megah bangunan-bangunan tinggi. Zaman dulu ada dah bangunan tinggi ni. Dibangunkan oleh kaum Ad. Jangan menganggap kita lah tamadun sangat. Zaman dulu sudah ada tamadun. Kaum Ad mendirikan bangunan-bangunan yang tinggi. Mereka lawan Nabi Hud. Tentang Nabi Hud. Bukan saja kufur, lawan habis-habisan. Allah Ta'ala beri tempoh. Kaum Ad dibinasakan oleh Allah. Bangunannya hancur lebur bersama dengan penghuninya yang kafir. Kaum Samud juga dibinasakan oleh Allah. Kalau kaum Ad dibinasakan dengan kaum Nuh dengan taupan yang besar. Kaum Ad dengan angin yang kuat yang menerbangkan mereka, meruntuhkan bangunan mereka. Kaum Samud dibinasakan dengan tempikan yang kuat. Satu tempikan yang kuat, habis mati belaka, tinggal bangunannya. Sebahagian bangunan itu masih ada sekarang di utara Arab Saudi, di Madainus Saleh, di Jordan. Negeri dia daripada utara Arab Saudi sampai Jordan. Masih ada bangunan-bangunan yang dipahat daripada bukit-bukit yang pejal. Bukit yang pejal dipahat, dijadikan bangunan, jadikan bilik. Mereka dimatikan oleh Allah Ta'ala. Walaupun mereka duduk dalam bangunan bukit yang dipahat. Ni rumah kayu jadi apa? Rumah batu, rumah seming jadi apa? Rumah dalam bukit yang pejal dibinasakan oleh Allah. Kami binasakan orang yang terdahulu. Thumma nutbi'uhumul akharin. Kemudian kami ikuti umat-umat yang kemudian kaum Fir'aun, kaum Lut. Kaum Lut dibinasakan dengan dilingkupkan negeri mereka. Negeri Sodom diangkat, dilingkupkan. Terlingkup negerinya. Fir'aun dengan bala tenteranya ditenggelamkan oleh Allah di dalam laut. Laut Merah dibinasakan. Tinggallah bangunan-bangunan yang megah. Kadzalika naf'alu bil mujrimin. Begitulah kami lakukan terhadap orang-orang yang membuat dosa. Orang yang membuat dosa, yang menentang Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Itulah kami buat. Itulah yang ditimpa oleh orang-orang kafir Mekah terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka akan terima nasibnya. Wailu yawma idzil lil mukadzibin. Celaka dalam neraka, dalam lembah neraka. Pada hari itu, hari kiamat, bagi orang-orang yang membohongi Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam, termasuklah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam nakhluqukum min ma'in mahin. Adakah mereka sedar kamilah yang menciptakan mereka, yang menjadikan mereka daripada air mani. Air mani yang dianggap jadi, dianggap hina. Itulah kejadian manusia. Dijadikan daripada air mani, lelaki dan perempuan. Faja'alnahu fi qararin makin. Dan kami tetapkan dia di dalam rahim ibunya, qararin main. Qararin mahin, tempat yang terpelihara. Air mani duduk dalam perut ibu, dipelihara oleh Allah Ta'ala. Tempat yang dipelihara oleh Allah dengan cara yang baik. Ila qadarin ma'lum, mengikut qadar yang ditetapkan oleh Allah.
Berapa bulan dia dalam perut, ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Bila dia nak dilahirkan, ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Wailun yawma idzil lil mukadzibin. Celaka nerakalah pada hari itu bagi orang yang mendustakan rasul-rasul alaihimus salatu wassalam, yang menentang Nabi Muhammad SAW. Alam naj'alil arda kifata. Adakah mereka tidak sedar? Kamilah yang telah menjadikan bumi tempat mereka hidup. Tempat mereka hidup di atas muka bumi ini. Boleh bergerak ke sana kemari, boleh buat kerja di atas muka bumi. Kalau dulu kami letakkan dia dalam perut ibu, dilahirkan ke dunia. Duduk atas bumi pula, Allah Ta'ala letakkan mereka atas bumi. Hidup dalam keadaan yang selesa berjalan. Walaupun ahli sains mengatakan bumi ini pusingan terlalu ligak. Berpusing dengan ligak untuk menentukan musim dia, menentukan cuaca dia, Allah jaga bumi dia berpusing. Ahli sains tahu. Laju buminya lebih laju daripada kapal terbang lagi. Kalau kita lihat, kita pergi ke Mekah, 7 matahari pergi ke Mekah. 7 matahari kapal terbang berapa jam? 9 jam sampai ke Mekah, 10 jam. Berapa jarak waktu antara kita bertolak dengan sampai di Jeddah? Berapa jarak? Dengan 9 jam waktu jatuh matahari dan waktu siapa? Kita akan tahu betapa ligaknya bumi ini berpusing. Tetapi kita boleh menetap atas bumi. Boleh bergerak, boleh berjalan ke sana kemari. Itu semua kurnia daripada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala beri pada kita. Ahya'an wa amwata. Allah Ta'ala jadikan di atas muka bumi ini hidup dan mati. Hidup, boleh hidup atas muka bumi, lepas tu mati pula. Ditanam di dalam perut bumi, dikambuh dalam perut bumi. Waj'alna fiha rawasiya syamikhatin. Kami jadikan di atas bumi itu rawasiya syamikhatin, gunung ganan dan bukit-bukit laksana pasok. Laksana pasok dan paku yang menetapkan bumi. Tanahnya tidak runtuh. Tuhan jadikan bukit-bukit gunung ganang laksana rawasiya. Rawasiya ini merupakan pasok-pasok yang menetapkan bumi, yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan aturan dan peraturan yang kita lihat, kalau belah bukit tu, kita tengok batu hitam pun ada, batu merah pun ada, batu putih pun ada, macam-macam jenis batu. Dengan jalur-jalurnya diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa asqainakum ma'an furata. Dan kami berikan kepada mereka air hujan yang tawar, yang boleh mereka minum. Turun dari langit, masuk dalam perut bumi, masuk dalam perut gunung ganang, jadi air terjun. Yang mencurah-curah tak kering-kering, mari hujan pula. Diseduk oleh cuaca yang panas, turun balik, ditapisnya oleh pasir-pasir dan tanah-tanah. Dengan bersih, keluar melalui gunung ganan dan bukit bukau. Yang mengeluarkan bumi, yang mengeluarkan air. Ini semua adalah kurnia daripada Allah Ta'ala. Dan boleh minum air itu. Ada air tawar dan air masin. Tuhan jadikan barzakh, sempadan di antara air tawar dengan air masin. Bila air sungai tu baik, air laut masuk, ada sempadan yang Tuhan tetapkan. Ini semua adalah kebesaran Allah yang tidak terhingga, yang kita kena percaya. Wallahu a'lam.